Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ni Allah Subhanahu wa taala takdirkan kita semua ada sini. Di hamba pun tak ada perancangan, masya-Allah. Allah Taala takdirkan boleh ada sini pada pagi ni bersama dengan ayah-ayah, abang-abang, ibu-ibu semua. Dan kita berkumpul sebagai satu, orang kata apa, sebagai satu pengiktirafan terhadap dosa kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Dosa ni biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam satu hadis, kullukum khatta'un, semua kamu ni adalah pendosa. Semua kamu adalah pendosa. Tak ada orang tak berdosa atas dunia ni. Selain daripada para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Bila sebut kata manusia, maka dia tak sunyi daripada dosa. Wak marilah wali setara mana sekalipun, semua kita ni adalah pendosa. Wa khairul khatta'in, kita kena jadi pendosa yang terbaik. Ada juga orang pendosa yang terbaik. Dan Nabi kata khairul khatta'in, pendosa yang terbaik siapa dia? At-taibun, orang yang mengaku salah. Bahasa kita mudah-mudah kan? Bahasa tadi, mengaku salah. Dia rayak pada Allah Ta'ala, ya Allah, aku ni berdosa, ya Allah, maafkanlah aku, ya Allah, ampunkanlah dosa aku, ya Allah, ya Allah, aku ni bersalah, ya Allah. Mengaku depan Allah. Allah Ta'ala kena berdoa bila kita rayak pada Allah Ta'ala, ya Allah, aku salah. Di salat sunat istisqa ini adalah sebagai salat sunat untuk kita mengaku depan Allah bahawa kita ni tak erti apa sekarang. Allah Subhanahu wa taala tahan hujan adalah untuk nak bagi tahu kepada kita bahawa mu ni hamba tak boleh buat gapo pun. Allah Taala sebut dalam surah Al-Waqiah. Afara'aitumul ma'a allazi tashrabun, mu tak tengok ke air hok muduk minum tu? Mu tak perhati kelih ke air hok muduk minum tu? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun, mu kau jual turun air tu dari langit ke aku? Allah Taala tanya kepada kita. Dan sebab tu kita buat istisqa ni adalah sebagai pengiktirafan bahawa kita ni hamba tak erti gapo sekarang. Allah Taala tahan air, tak usah duk bebel lah mu kaji, ada kajian setara mana profesor tinggi mana mu tak erti buat ujian. Nak buat ujian palsu tu pun habis berjuta, tu pun sekolah tu jelah. Tak jadi juga. Tapi bila Allah Taala nak turun hujan tuan-tuan mulia, saya baca dalam satu kisah sahabat radhiyallahu anhu duduk dalam penjara. Duduk dalam penjara, sahabat radhiyallahu taala anhu ni duduk dalam penjara, tiba-tiba kena mandi wajib. Orang tak uyai, mereka cerita. Lah dia minta dengan Allah Taala, tak ada tangan minta, semaya hajat minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Moga dia dalam penjara tak boleh buat istisqa. Dia minta dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah Taala hantar mari awan duduk dalam penjara, hantar mari awan. Hujan atas dia. Jadi yang bercerita ni sebab kita sehari ni kita kena penuh pengharapan, dengan penuh rasa bersalah kita nak minta dengan Allah. Dengan perasaan lagu ni. Dan apa kena buat tengah pandai dan disunatkan sebenarnya istisqa ni. Kalau tengok pada sirah kan, Nabi suruh sahabat bawa habis unta, kuda, lembu pergi duduk tengah padang. Habis tunjuk pada Allah Ta'ala, ya Allah ni aku duk kata aku duk pera selama kini, duk ya Allah mu je pera. Anak kecil aku terus jaga selama kini, duk ya Allah mu je jaga. Aku mari dengan penuh pengharapan nak minta pada. Jadi insya-Allah bubu tak si panjang panah pula. Tapi dia sebenarnya kau panah kau molek. Dia sebenarnya istisqa ni kau panah kau berasa panah kau molek, supaya kita nak mengaku depan Allah Ta'ala tadi bahawa kita ni tak ada dosa sekarang. Kita tak ada gos sekarang. Jadi masya-Allah aku rasa ni yang kali ada dah. Dan dia beza istisqa ni di akhir dia khutbah. Dalam khutbah bila sampai pada doa, bila sampai pada doa seperti tu apa ni ustaz kata tadi, maknanya bagus kita kena ada orang hamba pun tak bawa sekarang bawa semua. Jadi orang tu kata pelik. Dia jadi teka itu jadi tak bawa sekarang bawa semua. Bila khatib dia nak baca doa, dia akan disunatkan balik ridak. Cara dia kita pegang gitu. Ada ridak ni. Pegang hujung ke hujung ni. Kita akak balik. Balik. Nak sebagai simbolik kata minta supaya
Allah Subhanahu wa taala balik keadaan ni daripada keadaan kemarau kepada keadaan hujan semula. Kita minta dengan Allah Taala, simbolik dia. Tak, cara jamu tunjuk sekali lagi mana ada boleh buatlah. Tak. Mana ada ridak, tak, boleh buat. Kita pegang hujung-hujung ni, tak, kat kita balik. Tak, sari balik. Maknanya kita minta dengan Allah Taala balik daripada kemarau ni kepada hujan. Dan dia dalam sirah, dalam kitab fiqh betul, maknanya khatib bila berdoa ni disunatkan paling ke arah kiblat. Dan Nabi doa sampai Nabi akak sehingga nampak tiup. Doa kita pun mana ada ni, bila masa doa tak ni pakai akak tangan belakang minta. Tak, biar nampak. Sunnah Nabi doa sampai ke nampak tiup, doa minta dengan Allah Taala supaya dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak jerit-jeritlah masa tu, kita minta dengan Allah Taala. Allah Taala ni satu-satunya raja dalam dunia ni, kalau kita minta kalau dia kena. Aja ayat mari mana raja kita lepas jam kita minta pula lepas jam. Dah solat sejam lah, sehari sekali minta yang marah demo. Kena sah. Nah, tapi Tuhan ni, Allah Taala ni pesing raja yang mana kalau kerek kita minta, koho dia rapat dengan kita, koho dia suka kita. Jadi kita dengan penuh pengharapan kita pakat doa apa ni, insya-Allah mudah-mudahan Allah Taala siap kita dan Allah Taala turunkan hujan. Dan disunatkan bila turunkan hujan tu kena disunatkan pakat mandi hujan. Sunat. Contohnya lepas kita sesuatu hari ni petang kat agan kau, tengah hari kat agan kau, ataupun lepas ni lalu tak ada hujan, disunatkan kita pakat mandi hujan. Disunatkan. Kita kena yakin sebab kita minta dah dengan Allah Taala, pasti hujan hujan rahmat. Kalau orang puan tu tak payah kat tinggi lah. Untuk orang puan tak payah. Untuk orang lelaki kita agak tinggi Allah SWT. Wallahu a'lam.